Ridwan start dengan cerita. Ya. Kenapa pilih art form ni ya? Art form teater. Itulah macam tak memilih sangat, tapi dia tiba-tiba terjoin. Tapi sebelum buat sebenarnya adalah tengok-tengok, kadang-kadang tengok-tengok orang punya play. Dan ada yang suka lah, ada yang suka dan ada yang tak suka. Sebab teater tu dia bukan cerita saja, dia ada juga physical space, dia ada sound, dia ada set, dia ada acting. So bila Ridwan start, Ridwan fikir pasal cerita saja, tapi macam mana elemen-elemen ni masuk dalam cerita Ridwan. Macam kalau lokasi memang sentiasa suka pilih lah location. Sebab antara kenapa suka buat teater, sebab dapat pilih location. Kalau yang normal sebenarnya dekat proscenium atau stage yang kita tengok macam mana, kita duduk kat seating yang proper, kemudian dia macam auditorium hall lah. Itu yang normalnya teater konvensional. Tapi kalau teater yang eksperimental selalunya dia black box. Dia macam dalam satu ruang gelap, kemudian baru kita imagine atau teater mereka tu buatlah sesuatu dalam space tu. Tapi dalam kes saya suka space yang space tu sendiri ada karakter dah. Dia bukan black box. Sebenarnya space tu sendiri bila kita masuk atau macam mana orang nak pergi ke space tu pun sendiri satu experience untuk orang tu. Macam bagi saya, teater saya dah start dalam journey orang tu nak pergi situ sendiri. Macam orang belum pernah sampai kongsi, journey dia nak datang kongsi tu pun saya dah anggap itu sebagai experience dia untuk menonton teater saya lah. Instead of kalau teater konvensional orang dah tahu dah space tu. Macam Tapi kalau space yang tak konvensional, yang banyak elemen yang not under control. Maknanya kita kena tahu space tu apa yang space tu boleh beri, dan itulah dia punya beauty. Macam selalu kadang-kadang aktor bila saya bawa sampai ke satu-satu space, dia akan check dia punya echo dulu. Oh ni gema lah. Tapi bagi saya, kalau tempat tu gema, dia kena appreciate gema tu. Maknanya bukan kita tak nak benda tu, kita kena tahu appreciate lah benda yang terganggu. Sebab contohnya macam masa kongsi, saya buat kongsi dulu, kita ada buat modular 3 yang Walidnya Peace yang Sesok Kasih. Kan ada pintu tu terbuka, menghadap keluar. So masa tengah show, tiba-tiba ada orang tengah sapu bersihkan, cleaner lah, ada tengah cleaner. Jadi saya anggap tu pun sebagai sebahagian performance. Maknanya bagi saya, theatre making saya rasa tu yang paling berbeza. Sebab kalau conventional punya theatre, dia lebih yang macam westernnya style, yang auditorium, yang audience kena duduk proper, performance pun terpisah atas stage. Tapi yang apa saya buat, saya anggap saya buat macam teater tradisional je. Maknanya macam kat kampung-kampung, macam orang boleh di mana-mana, audience boleh bergerak, orang boleh tangkap gambar, orang boleh maknanya saya lebih suka yang macam tu. Maknanya bila saya buat teater saya nak dia macam keramaian yang dia tak perlu dikawal sangat. Macam tu. Ini cuma masa Ridwan buat teater ke ataupun art form yang lain? Sebab macam fotografi, Ridwan ambil gambar juga kan. So fotografi tu you control dia punya frame. Macam ni, dia macam ni. Dia tak boleh the photographer is the only person who controls what you see. So kalau berbanding dengan art form yang lain, teater ni memang dah tak control sangat ke? Teater sebab dia kalau fotografi mungkin sebab kita nak capture dia secara still. Sebab kita nak stillkan dia pun dah macam kita dah perlu pilih moment atau point. Yelah, dia ada frame. Teater itulah sebab kadang-kadang selalu orang cakap teater ni macam teater tu live kan. Dia macam kehidupan, jadi dia mesti hidup. Sebab dia macam, saya rasa teater antara form yang paling penuh emotion lah. Sebab dia melibatkan aktor, orang, audience. Dia punya interaction tu sangat manusia dengan manusia. Jadi saya rasa dia tak patut dikawal sangat. Tapi macam kalau architecture ke atau form yang macam fotografi, itu macam kena ada order sikit. Bukan So teater yang tak fokus dengan order. Bagi saya, kalau untuk saya lah, saya suka buat teater yang tak ada order sangat. Dia ada dia punya order, dia ada dia punya gravity lah.
Gravity dia mungkin emosi yang saya nak sampaikan melalui music ke sound, texture atau cerita. Tapi overall experience dia tak rigid sangat. Kalau teater dengan cinema, sebab I rasa cinema tu the control of the author kena lebih kuat sebab ada banyak-banyak elemen yang ada dalam filem tu untuk sampaikan message ke cerita yang ingin disampaikan. Betul lah, itu betul juga sebab lepas saya buat teater baru saya start explore feature filem lah. Filem sebenarnya dah explore lama, tapi kemudian bila saya buat balik filem, tapi hanya selepas buat teater, yang saya perasan betul lah, selalu kalau kita jumpa aktor, selalu aktor dia berlakon, dia lebih prefer yang teater berbanding berlakon filem. Bukan filem, sebab filem boleh cut, boleh Tak. NG. Ini kalau pelakon yang enjoy, nikmat proses. Sebab bagi dia orang yang cerita, bila dia berlakon teater, dia ada proses tu, dia ada macam sebelum nak present orang, dia kena hafal, dia ada macam latihan 3 bulan at least. Sebab kalau filem, dia kadang-kadang dia boleh improvise depan kamera dan cut. Maknanya dia boleh cheat tu, macam maknanya acting tapi dia bukan acting yang proses tu. Dia tak ada proses yang, sebab ada orang dia tak, dengan filem dia tak melalui proses. Maknanya bila you shoot, you boleh shoot scene 2 dulu, lepas tu you masuk scene 1. Bukan tu juga, dia macam karakter actor. Maknanya macam actor tu, contoh dia kena jadi satu karakter ni. Kadang-kadang ada dengan filem, sebab dia macam dia lebih free untuk tak follow skrip. Sebab kalau teater, skrip tu yang macam menemukan semua aktor. Sebab kalau seorang ni improvise, yang orang tu tak faham what to show. Tapi kalau filem, dia boleh je ubah, sebab recording tu bila diedit macam mana pun dia akan jadi story juga. Maknanya interaction, maknanya dari segi interaction. Contohnya, sebab kadang-kadang filem selain dia ada macam, contoh ni kita dua cakap direct, so kena interact lah. Tapi kadang-kadang ada, dalam filem ada yang jenis portraiture atau dia ni cakap, betul dia ni cakap. So dia punya line tu dia boleh, atau macam mana kata, dia punya interaction tu tak direct. So tapi dari segi form, kalau sebagai pengarah, memang bagi saya filem lebih mechanical, dan saya sebagai filmmaker saya suka editing. Sebab editing tu yang macam final touch. Sebab kadang-kadang ada orang dia direct, dia berlakon semua bagus, tapi kalau editor tu susun dengan tak bagus, filem tu akan jadi tak bagus. So bagi saya dalam filem editing paling penting lah, sebab dia yang paling menentukan final choice. Tapi teater tak boleh edit. Teater tak boleh. Teater sebenarnya yang jadi raja kan aktor. Aktor tu akan, kalau dia nak rebel ke masa show ke, dia macam dia nak improvise ke, maknanya sebab tu teater dia sangat alive tu. Sebagai director pun kita tak boleh nak control apa nak jadi dengan kita punya actor. Actor tu yang akan decide sendiri. So sebab tu kalau teater dia macam space untuk actor lah selalunya orang kata. Macam filem untuk director. So director atau editor lah yang boleh control. So dia rasa macam kalau teater, sebagai audience, I rasa macam I'm in the moment with you. Dengan orang yang act, dengan orang yang direct, orang yang buat music ke apa, I'm in the moment with you. We share the same environment at the same time. Tapi kalau macam filem, dia macam you buat scene ni dulu, lepas tu I masuk music, lepas tu color masuk, edit masuk. So dia bukan moment yang sama. Betul-betul. Yang tu betul. Sebab satu lagi yang saya rasa specialnya teater, saya anggap dalam teater dia tempat sekumpulan manusia dia bernafas di ruang yang sama. Dia sama-sama bernafas tu bagi saya penting, sebab macam filem dia dah terpisah-pisah, macam audience dekat mana, mungkin tengok dekat pawagam atau kat rumah, aktor pula kat mana, editor, dia macam dah terpisah-pisah. Tapi teater macam sekumpulan orang duduk bersama untuk sesuatu berlaku. Tapi masa I tengok Tiada Cinta Selama Muda, dia rasa dia macam tengok teater. Cuma I tak ada dekat pantai tu ataupun apa-apa lokasi.
Yang tu sebab tu hybrid lah. Macam sebab kita nak buat teater tak boleh masa pandemik. Jadi kita guna teknik filmmaking lah, sebab filmmaking selamat sikit. So group kecil datang shoot dan audience pun tak libatkan audience. So saya rasa waktu tu dia lebih selamat lah. Jadi Tiada Cinta memang bagi saya unik sikit sebab dia hybrid. Dia bukan naratif filem sebab dia bukan story pun, story based. Dia lebih macam, tak tahu nak kata Video essay. tak tahu video essay ke tak pasti. Dia hybrid lah, teater filem. Fiction, non-fiction pun hybrid. Sebenarnya dalam ada fiction, ada non-fiction lah. So